bawah pagi. Abang udang kilo 28 kilo. Thank you.
ori. Ni kau ni mai? Ha? Itu kau dah jumpa di Taman Sasih tadi. Taman Sasih. Tak nikah sah? Dah? Oh, ni ya. Hei, hei, hei. Thank you.
dia. YouTube. Assalamualaikum. Tak kemang dulu kan leh. Besok lah bawa dah. Yang kuda. Baik kacang ni? Muka apa? Lagi lima besar kuda. Bagi lima ya. Yang ni ke yang ni? Vem mais. Errou. Errou. Não. Aí, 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 aí. Não. Que, me caia, né? Já. Já. Ah. Tirou o pão, boleh.